Sementara itu, maklum balas serta input daripada Persatuan Industri Filem, Industri Kreatif serta agensi akan dikumpul bagi mengenal pasti langkah yang perlu dirangka ke arah terus memajukan industri perfilman tempatan. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS, Dato' Azmir Saifuddin Mutalib berkata, ini penting dalam memastikan filem Malaysia mampu menarik lebih ramai penggemar daripada pelbagai latar belakang. Kerana orang industri inilah mereka tahu apa yang berlaku dalam industri, terutama kali pada apa yang berlaku on the ground. Right? Bagi saya, bagi untuk kita melihat macam mana kita nak merancang, salah satu perkara yang perlu kita ada adalah data. Daripada data tersebut kita perlu analyse dan kita perlu tahu apakah perkara-perkara yang perlu diperbaiki. Dato' Azmir optimis aspek kualiti dan kandungan dapat memacu industri filem Malaysia ke tahap yang lebih tinggi di peringkat serantau dan global. Ataupun konten itu adalah amat penting. Terutama kali apabila konten itu ada kualiti, kita boleh jadikan industri ini sebagai satu industri yang akan menjana ekonomi pada negara. Dato' Azmir, 48 tahun, memulakan tugas rasminya sebagai Ketua Pegawai Eksekutif FINAS hari ini.